Uh, cu- Allahu Akbar. Adakah lepas ke tak lepas ni? Excellent connection. Katanya excellent connection. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Ini sambungan testing tadi. Tak nak. Sekejap. Okey, sekejap, belum lagi. Kita dekat scene tu ke? Scene tu ni kita pergi dekat teks. But okey, dah ready dah. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kali ni saya sambung terus dan ini kali pertama saya buat terus nak sambung live ke YouTube. Saya tak pasti adakah akan berjaya atau tidak, tapi saya nak cuba dan saya nak lihat apakah dapatan dapatan percubaan pertama ini. Ni kenapa pula dia naik-naik tu, ada macam meloncat-loncat tu kan. Okey, tak apa, tak ada masalah. So, saya dah rekodkan juga skrin dan nak tutup lagi yang ni, yang mengganggu-ganggu ni kita tutup. Takut sebab kita dalam merekod kita akan terus nak ke YouTube. Okey, terus ke YouTube, tutup paparan yang ni, ke YouTube ya. So kita nak cuba, boleh atau tak boleh, kita cuba aja ke YouTube. So kita nak tengok, saya sendiri yang nak tengok sebenarnya ni, first time in my life ni nak cuba. So kita akan pergi kepada paparan dekat sini. Adakah YouTube, tekan create, tekan apa tadi? Tekan icon create di YouTube dan saya akan pilih go live. Okey, harap-harap berjaya. Kalau tak percaya, cuba lagi Mas Rina. Cuba lagi, jangan patah semangat. Okey, sedang merekod, so pastikan tak ada gangguan lah. Tapi of course lah, kita nak cuba. Okey, saya akan tekan apa ini? Tak apa, yang lain tu semua, sebab ini percubaan pertama tak silap saya terus daripada YouTube Studio. So yang lain tu saya baca dululah. Right now, get set up to live stream now. Don't worry, you'll have a chance to review setting before you are live. Okay, so saya nak klik apa dulu? Saya nak klik okay, saya tekan start sini. Kemudian, no setup require, use your existing webcam for an easy way to go live. Okay, tak apa, saya just pick the type of stream to begin. Streaming software require additional software and overlay, new graphic and more. Saya tekan go je lah kat sini. Dan
All streaming setting all in one place. Creating live stream just got simpler. Now you can find and set everything up in a few steps. Okay, nak cuba lah ni. Seronok lah pula. Camera can be accessed because it's being used by another application. Tak kisahlah, tapi saya testing, cuba tak boleh So kalau tak boleh, kita cuba tengok apa yang berlaku. Dekat paparan tu, connect streaming software to go live. Viewer will be able to find your stream once you go live. Set up help. Title CM Kaizen live streaming. Percubaan pertama. Nak edit. Oh, kena tekan edit. Tekan edit. Percubaan pertama. Okay, percubaan pertama. So, yang ni saya akan tambah kemudian. Visibility. Nak letak public ke, nak letak unlisted dulu? Unlisted lah. Takut tak jadi lah. Penakut. Tak apa. Unlisted dulu. Nak tengok lah. Kalau tak okey kan, buang aje lah. Cuba lagi kan. Apa masalahnya? Okay, this is under education lah. Education sebab nak jadi rujukan. So, thumbnail ni saya akan tambah kemudian minta maaf. Saya akan tambah kemudian. Sebab benda ni semua ad hoc. Okay, playlist. Playlist saya akan pergi. Saya nak buat playlist barulah. Tapi kemudian okay, saya akan buat playlist baru. So, no, it's not made for kids. Lain-lain tak ada, tag tak ada. Okay, lagi allow embedding. So, buat masa ni saya tak allow lah. Okay, so saya save. Tapi masih set up. Mungkin adakah masalah saya faham. So apa kata saya copy dulu stream key ni, saya copy dulu. Okay, saya copy dan bawa ke paparan OBS. Dekat mana tadi setting. Setting tadi nampak bahagian untuk apa ni? Dia berat ke ni? Sebab merakam, saya merakam kemudian nak live pula. Tak apa, kita cuba Okey, saya akan pilih setting di bawah stream dan letakkan stream key di sini dan klik get stream key. Okey, kita cuba adakah akan berjaya atau tak, saya tak pasti. Saya akan klik apply dan tekan OK. Cuba kembali kepada paparan tadi. Kembali kepada paparan dekat YouTube tadi. Live streaming studio. Apa? Dalam live streaming YouTube studio. Dekat mana tadi? Sepatutnya dekat sini sepatutnya dekat sini tadi. Saya dah buka double. Okey. Ada dekat situ. Connect streaming software to go live. Viewer will be able. Oh, okey. Apa lagi yang tak cukup? Start sending us your video from your streaming software to go live. Nak kena tekan dah edit. Apa lagi tadi webcam. Nak cuba tengok tadi kenapa webcam saya tak boleh akses webcam tak boleh akses. Camera can be because used by another application. Kat situ memang nak guna. Kalau dekat sini stream to chat privacy unlisted monetize off. Sekejap nak testing ni sebab ni first time, so kena check lah apa-apa
yang kita nak semak. Kemudian apa lagi tadi? Stream latency, stream URL, stream key, paste in encoder. Cuba lagi sekali. Copy, pergi dekat setting kat sini. Oh, okey, faham. Ada start streaming situ. Apa kata kita klik? Tak apa. Tunggu sekejap. Stream. Ni lagi sekali. Paste. Dekat sini apa ni? Saya akan pilih YouTube ingest server. Primary YouTube ingest server. Adakah ada RTPMC? Tak pasti, tapi saya cuba pilih yang default tadilah. Legacy RTMP. Cuba je lah dekat YouTube pun saya pilih YouTube. So cuba apply. Okey. Salah, tak ada masalah Kita cuba, kita nak dapatkan apa orang kata, pengalaman lah, belajar daripada pengalaman. So saya akan tekan start streaming. So rasanya cuba tengok dekat paparan dekat YouTube. Allahu Akbar. Adakah lepas ke tak lepas ni? Excellent connection. Katanya excellent connection. Nampaknya kita dah bersiaran secara live ni. Tapi mungkin sedikit delay kat situ. Tak ada masalah. Adakah saya offkan dia punya mute? Tak ada mute. Jadi nampak gaya kita dah berjaya bersiaran. Tak ada masalah. Kita cuba lagi, tengok lagi apa lagi yang sedang kita cuba lakukan ni. Okey, untuk masukkan stream key tadi, saya dah dapat melepasi apa yang perlu dibuat. Okey, sekadar baca arahan dan cuba try and error. Tak salah, ini adalah percubaan pertama. Mungkin lepas ni saya akan tengok apakah dapatan rekod ataupun streaming kali pertama ni. Kali pertama yang saya buat sepanjang saya belajar sebagai dalam akademi YouTuber lah. Sebagai pelajar dalam akademi YouTuber. Baru hari ini saya mendapat kelapangan lah untuk saya testing, try and error. Dah lama dah cuba ni sebenarnya. Okey, Alhamdulillah. So kita cuba testing. Katakan kita sedang buat perkongsian. So saya akan test. Kita tukarlah scene kan. Tengok tukar scene macam mana. Boleh ke tidak. Saya punya ni, dia nampak kat sini sedang live. Masya Allah, makcik-makcik pun heboh nak OBS. Tapi nak kata macam mana, makcik-makcik pun suka juga nak belajar OBS ni. Seronok kalau kita dapat buat sesuatu benda yang baru. Okay, main game tu tak adalah, idol lah. Saya nak gunakan apa yang saya pelajari ni untuk menambah baik perkongsian dalam video-video yang seterusnya ataupun live yang seterusnya. Okay, tadi kan kita dah buat beberapa scene tadi. Jadi katakan saya sedang buat presentation di sini, saya masih belum berjaya gunakan ataupun masukkan sebarang hotkey. Jadi dekat sini saya tak boleh nak tekan kiri dan kanan ke dan sebagainya. Saya belum dapat set up. Tak apa, itu saya akan cuba. Sebab kita dah tahu apa masalah dia, saya akan cubalah untuk kemudian nanti. Okey, faham. Kemudian kalau kita tukarkan kepada scene yang keempat, adalah satu kamera webcam dan juga satu lagi dekat kita punya slide yang dikongsikan. Jadi Alhamdulillah, percubaan pertama saya kira berjaya lah. Untuk ikut fahaman saya ni, saya dah
capai sesuatu yang saya tak pernah dapat buat sebelum ni. So pada saya, kita kena ada continuous improvement. So bila dah nampak apa dapatan ni, seronoklah. Kita boleh ke depan lagi, kita cuba explore. Jangan pernah rasa kita tak boleh selagi kita tak cuba. Walaupun tak dapat, sekarang ni saya sedang unlisted sebab apa? Ada juga perasaan rasa takut tu. Bukan takut apa, takut tak jadi. Nampak ada juga perasaan takut tu. So nak lebih positif, so saya kena dapatkan lagi pengalaman-pengalaman dan explore, cuba, hands on. Tu dia perkataan tu. Okay. So quite happy lah. Terima kasih kepada sesiapa penonton ke sesiapa di luar sana yang sudi lihat perkongsian saya. Saya tak kisah kalau tak ada orang pun yang nak lihat. Ini dikira secara peribadi apa yang saya dapat capai hari ini. Alhamdulillah dapat capai hari ini, dapat gunakan ilmu yang sebelum ni saya pandang je bila lah saya nak buat, bila nak ada masa nak buat. Rupanya bila kita letakkan sedikit masa untuk diri kita sendiri, dapatlah kita manfaatnya, dan insyaAllah saya akan cuba lagi dalam perkongsian seterusnya. Saya sekadar berkongsikan apa yang dapatan yang saya dapat untuk sharing kontrol dia ke, setting dan sebagainya. Mungkin rakan-rakan boleh dapatkan daripada video perkongsian daripada channel-channel yang lebih advance. Saya sekadar macam-macam ni, saya sekadar end user, pengguna. Okey. Saya kira setakat itu saja pada petang ini, dan jangan lupa pada sesiapa yang malam ni ada kelapangan boleh turut bersama dalam kelas. Kelas malam ni kita ada segmen khas, tapi ni bukan di bawah Google Meet. Tajuk malam ni lagi best Google Site in education, Google Site. So dalam team Google Workspace, jom kita kongsi pada setiap Isnin 9.30 malam. Okey, kita jumpa lagi dalam perkongsian ataupun percubaan yang seterusnya. Terima kasih kerana sudi bersama-sama saya dalam channel CM Kaizen, dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan bye-bye. So kita dah off tadi streaming, kita tengok kita kena end streaming. Nampak tak? Kita masih live. Jadi dekat situ, walaupun saya dah end stream untuk rekod saya sendiri, tapi dekat YouTube kita kena tekan end stream. Kalau tak bermasalah kat situ. Okey, tak apa, tak ada masalah. Ini kita nampak sesuatu. Okay, your stream will stop immediately and you will no longer be live. Okay, terima kasih YouTube. Seronok bila percubaan menjadi. Tapi saya nak tengok dulu apa dapatan video tu, barulah saya cubalah. Saya sharekan apa yang direkod tadi. Okey? InsyaAllah.